apa perubahan Kuala Kubu baru dalam 10 tahun ini? Dulu sini sunyi, tak ada apa-apa. Sekarang penuh dengan kemeriahan. Ada seni tempatan, ada makanan tempatan yang sedap-sedap. Ada juga produk tempatan yang cukup istimewa. Anda semua dapat tahu ini. Lebih ramai anak muda pilih tinggal di sini untuk membangunkan kampung halaman mereka. Sebab lebih banyak peluang pekerjaan dan pembangunan. Semua perubahan ini adalah kerana peluang yang telah anda berikan kepada kami sejak tahun 2013. Andalah yang telah memberi kami peluang untuk berkhidmat kepada semua. Usaha-usaha mendiang Wei Bili Kiong membuktikan Kuala Kubu Baru mempunyai banyak tempat yang berpotensi. Kerja kita belum selesai lagi. KKP boleh lagi jadi cemerlang. Ini bukan kerja seorang. Kerajaan Perpaduan mempunyai satu pasukan yang cukup kuat dan besar. Dan saya yakin dengan pengalaman yang banyak tahun telah berkhidmat di sini, kita pasti boleh meneruskan legasi mendiang saudari Bili Kiong. Saya, Ketua Kampung Kalung Tengah, bersedia untuk berkhidmat. Kamu Sekolah Taman Sri sentiasa berada di sini. Pastikan Kuala Kubu Baru akan terus cemerlang selepas ini. Kampung Pasir Kemeng. Kampung sentiasa bersedia. Kampung Kuala Kubu Baru bersedia. 11 Mei. Kekal, kekal, kekal Kuala Kubu. Saya Pang, calon nombor 2. 11 hari bulan Mei, jom turun mengundi, sokong Pakatan Harapan, kekal Kuala Kubu.